khawatir bantuan yang diterima sebelum ini dihentikan serta akan dikenakan cukai sekiranya mendaftar perniagaan menjadi antara alasan lebih sejuta usahawan kecil tidak berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata berdasarkan bancian pada 2019 seramai 1.2 juta peniaga terlibat belum berbuat demikian dan jumlah itu berkemungkinan melonjak tahun lalu. MEDEC tegasnya akan memberi perhatian supaya peniaga mendaftar untuk membuka peluang kepada mereka menerima pelbagai bentuk bantuan secara strategik daripada Kerajaan Persekutuan dan Negeri. Dengan mendaftar itu saja boleh agensi-agensi kerajaan, bukan saja dalam kementerian saya, bahkan semua agensi-agensi kerajaan yang lain yang maju untuk majukan keusahawanan di negara ini boleh mengambil tindakan dan memberi sumbangan. Bukan saja sumbangan kewangan tetapi sumbangan latihan dan berbagai lagi bimbingan yang perlu untuk pihak usahawan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas hadir di Kota Baru. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi memaklumkan program Tunas Usahawan Belia Bumi Putra TUBE yang diperkenal 7 tahun lalu secara kumulatif telah mencatat RM127.17 juta nilai jualan terkumpul. Program itu juga berjaya mewujudkan 10,582 peluang pekerjaan.